Mapping, the future of gaming. Be the change you want to be the future you want to see. Ini bukan musik, ini sampah. Jadi artis rekaman saya. Saya nak minta izin Kak Ali. Yang malam ni saya nak sendiri keluar makan malam, boleh? Future of gaming. Be the change you want to be the future you want to see. Macam bila aku cakap aku takut sangat dengan Tok Chong tu? Aku takut dengan mak aku. Tok Chong tuduh anak saya rosakkan kereta Tok Chong. Kerah dia cuci tandas. Tok Chong ingat anak saya apa mata sekolah? Tak cukup Tok Chong pukul lagi anak saya. Awak benda semua ni? Cuba nak fikir, salah ke mak tu disiplinkan anak-anak kita? Zaman sekarang ni, semuanya suka main media sosial. Macam Facebook lah. Kita masukkan gambar, kita masuk, semua orang boleh tengok macam tu ya? Tok Chong nak Instagram lah. Mia boleh tak ajar Tok Chong? Ini semua media sosial punya pasal lah ni. Upload video, upload gambar. Sekarang kita dah tahu yang Tok Chong tak salah. Betul tak? Betul! Dia minta maaf. Dia nak tahu dia nak salah. Kejohanan bola sepak terulur di benua Amerika kini bermula dalam Copa America 2019. Saksikan pasukan Brazil bertemu Venezuela Rabu 19 Jun. Siaran langsung 8 pagi di TV2 dan RTM HD Sports. Siaran ulangan 11 malam di TV1 dan 4 petang di RTM HD Sports. Sorakan kemeriahan ini bersama kami di RTM. Terima kasih atas segala jasa dan pengorbanan istimewa sempena Hari Bapa. English Broadbuster membawakan The Foreigner. You would tell me the names of the bombers. There's an old man running circles around a lot of us. No idea who you're dealing with. Yes, I do. Do you? Selamat Hari Bapa, ikhlas daripada kami, V2.